Okay, assalamualaikum dan selamat pagi guys. Okay, jumpa lagi kita. Ini kita try mancing dekat sini. Main sebarang lagi ni. Sebab air elok ni, air lawa. Okay. So, hari ni dah 5 Ramadan. So, aku nak try dulu. Kalau ada nanti aku upload video dalam 8 Ramadan kot. Okay. So, selamat menyambut bulan Ramadan. Okay. Stay tune. Okay, kita tengok ada hasil ke tak. Tapi air lawa, air tinggi. Alright. Let's go. Kita try. So, hari ni kita orang bertiga, tu seorang. Seorang Azim. Seorang lagi tak tahu. Tak sampai lagi. Dia sekali dengan aku tadi. Haa, tu. Rasa dah sesat lah. Dah lama sangat tu. Okay, kita orang bertiga ni. Macam biasa lah. Aku Azim dengan Marul. Okay, jom. Kita try. Ada ke tak ni? Harap-harap ada lah. Sebab air tinggi ni. Okay, aku pakai macam biasa. Set up UN. Antara light. Root atau miss ni. Real AG King. Wahoo Mini 600. Okay, tali aku tak ingat. Aku rasa tali ni Dr. Break 4LB. Leader aku pun tak ingat. Tapi nak LB lah. Okay, jom kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Mana? Marul sesak lah. Itulah ayat dia. Lama sangat tak ngai. Sesak dah. Oh, kena dah. Oh, meletup. Ada lagi. Meletup. Strike dah. Oh. Bagar tu meletup gitu. Oh, kena dah guys. Awal pagi dah strike dah guys. Alah mak, nak ambil kat mana ni? Alhamdulillah dah strike dah. Popper tali. Ya, alhamdulillah. Nice bro. Memang jadi. Alhamdulillah. Oh, barau. 5 Ramadan. 16 ekor. Meletup. Oh, dia ambil. Oh, padu. Okay, kita release. Sabar. Oh, memang kena dekat tu mulut. Alhamdulillah, guys. Sekejap, ambil gambar dulu sekejap. Gambar kejap. Selfie satu kali. Jom, tak boleh lama-lama, kita release dia.
Koy ada je, mesti ada situ je. Eh, aku rasa kerak ni. Oh, pensel. Pensel tu memang jadi. Oh, aku rakah. Alhamdulillah. Jom. Kita release dia. Tak boleh lama-lama. Op, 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 op. Okay, 1, 2, 3. Sama membesar. Bye. Padu. Sini, sini. Duduk sini, main celah. Meletup, oh, pom. Ada lagi tu. Oh, ni memang padu lah barang. Tu ada lagi tak ngambak? Ni lah, tem. Baru tadi. Ingatkan besar. Waduh. Masih dekat kau. Oh, masih baik tu. Ni mungkin nak main kat celah ni tu. Straight ni. Napuk kat air tu. Hmm. Ah, straight adalah. Dah hanya dah wahu aku. Main logon tu lah. Oh, oh, tak tahu. Pom. Cik. Kena yuk eh. Mari, main sini, main sini, main sini. Ruwe masih ada. Dah lagi tu. Kut dah lagi tu. Terik tarik. Situ kena ni. Pom. Gila, setali ni memang laku lah. Oh, sekali. Jadi eh. Oh, wow. Macam macam banyak ah. Oh, wow. Banyak kau okay, eh. Cik baik tak sakut aku. Tak apa-apa. Sakut ah. Eh, tak apa. Lagi. Ikir ah. Sorry guys, tak ada kamera guys. Baby, tak water ni. Oh, padu OUL. Okay guys, alhamdulillah mendarat. Ada bateri dah. Okay guys. Oh. Baby. Good size, good size. Pensel 4 gram Stalik padu. Mantap guys. Alright. Mantap, mantap. Ni aku boleh aje. Jadi, oh, jadi. Ada bateri. Ya guys. Oh, padu. Mulut cabut sikit. Kita rilis dia. Bye. Padu. Oh, hari ni tak water saja bah. Bubuk yang mudah ni kok. Salah ni maru halah ni. Balik tu. Dah lahir. Tu tengok, oh, tengok, oh, okey, okey, ada makan apa tu. Eh, makan apa tu, tu nampak tu, atas pokok tu. Atas pokok tu. Gila, Pak Haji.
Ambil umpan punya basah. Naik pokok oh. Nak bicu lah tu aja. Tak ni. Bunyi dok belah tu. Top top top. Tu tu gua. Tu tu aku. Aku. Hello. Ya lalu tu. Hu. Ngah ah. Hu. Ulu tak kena. Tak kena. Oh, kau tak kena, tak kena, tak kena. Alamak, tak kena. Pensor eh. Oh, lalu, lalu. Lalu, ikut tu. Tak kena gas, tak kena gas. Oh, oh, lagi, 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 lagi. Alamak, tak kena oi. Rugi je, rugi. Ikat tengah sedap deh. Dia ada dekat situ. Oh no. Tak kena. Dah aku minta water. Kuru-kuru yang mana ikan nak buat ikan. Yang mana ikan nak buat ikan. Yang mana ikan dia mau let down. Lalu biasa. Oh. Kena pula guys. Kena pula. Boleh. Jadi. Oh, lepas kau. Lepas. Lepas weh. Oh, jadi je. Memang nak tak water. Ya, abang agak malu. Segera lepas ni. Aduh. Dia kena sikit ni. Oh, kena pulak, kena pulak. Gasak. Gasak. Gasak, gasak. Ini gasak. Oh, Allah. Kali lagi, kali lagi, kali lagi. Sedak dia, sedak dia. Jing, sedak, jing. Ikan tengah makan ni. Okay. Itu saja video. Bulan Ramadan ni. Tak boleh. Lama-lama. Takut plastik hitam. Takut. Dia tunjuk tu. Haa tu. Haa dekat situ lah. Orang ambil tu. Haa ni. Itu lah. So. Itu saja video. Aku. Yang mana like, share dan subscribe. Comment. Ucapkan terima kasih. Yang mana belum subscribe lagi. Nanti korang subscribe. Okay. Assalamualaikum.